Oh, ya ada lagi tujuh ah. Pak Eko. Tujuh. Pak Eko. Alhamdulillah. Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera geng. Jumpa lagi tadi Amir Ali Channel. Okey geng, pagi ni aku dengan Abang Zul. Dia dah pergi depan tu. Aku nak tahan tangkai ketam. Okey, ni kat spot Muara. Okey, jom. Aku nak tahan dulu kat depan ni. Untuk kita tengok Abang Zul lah. Alright, let's go. Okey. Jom. Tahan tangkai yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Tahan. Satu. Bismillahirrahmanirrahim. Nice. Okey, satu lagi. Ini kayak. Kayak apa? Okay, spot kedua. Tapak favorite ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Spot lawa. Ni spot last kita, spot ketiga. Tengok macam mana. Bismillahirrahmanirrahim. Ayah tak pasang. Okey. Okey, ni tangkai yang last ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, settle. Hmm, 70 dah. Okey, kita dah settle tahan semua dalam 70 tangkai. Jom balik dulu. Satgi. Kita mari tengok. Ok, kita nak main tengok tangkut. Jom tengok yang pertama. Baik ni. Kayu. Kayu patah. Nanti nak deno untuk kerja wei. Tak pala pasang. Okey, tangkut yang pertama kita tengok. Main tadi yang tak langsung. Ada tak ada. Ada. Ada tak? Alhamdulillah, tangkap dama dah ada. Oh, boleh tahan saya. Rezeki. Lupa nak buat pisang ni, nak buat pisang tu. Eh, takkan elok. Tu. Buat muka je tak patah kan. Ni orang sekali patah ni. Itu tak mana ada silap, terpijak dia kena. Patah. Cuma tinggal pendek. Weh, dah sekejap lagi. Nah, ayat baru lah. Ada ke tak ni? Ada! Wuih! Seh Megi. Karak tu! Karak-karak. Kuning tu. Alhamdulillah. Tangkai kedua, ketam kedua.
Dah siap, dah siap, dah siap. Satu lagi. Waduh, boleh tahan? Boleh tahan. Uish. Ada set ni. Alhamdulillah. Hu, tu. Tak ada, ada rezeki. Alhamdulillah. Tak ada. Satu lagi, tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ada, ada, ada. Dua ekor lah. Ekor, ya. Set Maggi. Set Maggi. Ya, ekor. Boleh. Wawai kena. Dah mau tak datang ni. Sejak hantu ni patut. Tu, saya, saya put. Lama aku pendek, aku pendek. Dia dah patah. Tengok yang ni pula. Alah. Alah. Si nonik. Cik, cik, cik. Balik. Pih. Aku sangkut. Bye bye. Ada. Tengok. Ada, ada. Wei, boleh tahan. Ada juga. Ada juga tu. Ui, tak ni final sak ni. Alhamdulillah. Ada, ada, ada. Ada. Tahu banyak kok lah. Nak teh pada dah. Tekok ni. Alah. Teh tu lah. Oh man. Pip tak ada. Dia dah Maggi tak lepas. Oh, ada jauh. Oh, kacang tu weh. Alah, masih baik. Nam-nam. Sikit. Ha, ni ada, ni ada. Alah, campur. Oh, ada, ada, ada. Ada tak? Dua ekor? Dua ekor. Boleh. Boleh lah. Alhamdulillah, tiga-tiga kena. Tu. Tengok lagi. Tu. Untuk kalau mencuk tak ada lah. Kita tak sekali je. Ya, ada. Halo. Sa. Oh, oi. Pak Eko. Oh, Pak Eko, Pak Eko. Pak Eko ni. Ada Pak Eko. Sudah empat Eko sekali. Alhamdulillah. Itu 7.5 tadi dia minta tadi aku main hang. Tak boleh main pula. Satu lagi. Lagi tak lepas. Balik ya. Lu ingat. Lagi tak ada isi. Dia besar tu. Tengok. Ada apa tak nak. Ada. Ada. Oh ya, ada. Ada saya. Boleh. Boleh. Ini ambil. Garuh. Alhamdulillah. Kita juga. Okey, satu lagi. Ada, ada. Ada tak? Dua. Ui. Saya ke? Sama dua ekor. Alhamdulillah, dua ekor lagi. Entah, entah, entah. Ada, ui. Dua ekor lagi. Hitam lah. Dua ekor lagi. Alhamdulillah. Rezeki. Karak, karak. Ada juga tu. Cung.
karak ya. Tu. Semua remaja. Oh ya dong, karak. Karak. Tu. The size. Udah. Rezeki-rezeki, alhamdulillah. Ni pada, ni pada. Ui, dua ekor. Udah remaja lagi. Alhamdulillah. Tahan. Tetapak. Tak nyusak kot. Tiga tangkai, lima ekor. Bangga. Tak nyusak eh. Kobra. Alhamdulillah. Tengok air lah. Bismillah. Uish, uish, uish. Tengok lah. Oh. Ada. Tak rosak dia. Sedang-sedang. Bismillahirrahmanirrahim. Udang banyak. Ada. Ada juga. Alhamdulillah. Cekak ni hijau. Satu lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ada? Weh, ada lagi. Mak ni ada. Dua ekor. Dua ekor alui. Ui. Oh, ni boleh tahan eh. Alhamdulillah. Dua ekor lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada. Udang banyak oh. Duk melompat. Ui ada. Ada. Halo. Eh Maggi ya. Boleh ya. Tak ikut. Semua ada. Oh. Semua ada. Semua ada kita. Yang semua kena. Itu dua. Itu dua. Satu-satu. Pisah tak apa. Ada lagi dua tau ni. Ada ke tak ada? Oh ya ada. Eh buat, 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 buat. Banyak. Pak ekor lalu. Pak ekor lalu. Banyak. Alu kau mama. Pak ekor. Dia. Halu halu. Dia. Dia buang. Jom, ini paling tinggi ke kau? Jom, jom, jom. Tu juga, sekarang ni. Banyak, banyak, banyak. Tu dia. Alhamdulillah, sekarang ni. Jom. Ada, ada. Besar, besar, besar. Boleh tahan, boleh tahan. Besar, besar. Oh, dah. Oh, dah saya, dah saya. Oh, ya. Saya tengok. Ingat, nampak je besar. Saya remaja. Spot pertama saya telah angkat. Ada juga. Jom. Tapi spot kedua tak. Hak lah tu kena juga. Let's go. Nah. Kek kita tu. Tu. Botan kau besok. Tengok tapak ni. Botol tak ada. Karat bang. Oh tu nampak tu. Dua ekor. Ni spot kedua. Oh tangkai pertama dah kena. Dua ekor. Hitam lah. Spot ni kita hitam lah. Alhamdulillah. Satu lagi. Oh,
Ada usak ke? Oh, tino usak. Dua ekor. Alah, ada lagi. Sekok usak, sekok cendol ni. Alhamdulillah. Rezeki. Oh, tino usak ni. Ada. Hak tu kecil tu. Jom, tengok lagi. Tengok. Hak ni pula. Ni ada. Ada tak? Ada hitam. Hitam aku. Alhamdulillah. Rezeki. Tiga tangkai, tiga kena. Tengok. Ya Allah. Ada. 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 Ada saiz. Semua remaja. Alhamdulillah. Tu. Aku hang remaja jadi ada. Ada juga tak kumpau. Alhamdulillah. Jom tengok lagi. Tapak nombor pun. Ada juga tu. Oh, dah saya Maggi. Saya Maggi. Ada juga. Ini tak kumpau. Tu. Ada ke tak tahu? Ada? Ada. Dua ikut. Seikut. Maggi lagi. Saya Maggi. Tu. Alhamdulillah. Oh, ni kena. Tu. Ada saiz. Dua ekor. Alhamdulillah. Oh, nampak. Oh, ada. Lepas. Kecil ni. Okay, bye-bye. Tengok ni pula. Sedai atas pokok elok. Bismillah. Oh, ada. Chef Maggi. Ikan puyu. Dia makan ikan puyu. Walah kau ikan puyu. Babon, babon. Babon. Ada juga. Ha. Maggi. Mak tu makan ke mana? Ha. Tu. Tu. Makan kecil. Ish. Kanibal. Okey, mai tengok spot ketiga pula. Spot kedua tadi kurang. Ada ke tak tak? Alah! Ada juga sekok alui. Tapak ke melok. Alui ingat. Lepas boleh lah. Besar. Tengok ni pula. Ni macam ni. Pintu elok kan. Tu Bismillahirrahmanirrahim. Ada. Oh, banyak kok. Tiga kok. Tu dia tiga ekor. Mau seseh ni ya. Lagi. Alhamdulillah. Ada juga. Ada. Sa. Tu dia. Tiga ekor. Tiga ekor. Alhamdulillah. Dua karat. Dua ekor boleh tahan. Tu karat tu. Tepuk ke ni. Buat tu orang panggil dia karat. Berkarat. Tiga ekor. Alhamdulillah. Rezeki. Ada tak? Dua ekor? Dua? Dua ekor. Tambahan. Jom. Dah ke tak ada.
Oh, tu ada. Uish. Dua ekor sah. Oi, alhamdulillah. Boleh pakai. Boleh pakai. Rezeki, rezeki. Dah juga. Spot ketiga agak dah mau. Oh, ya ada lagi tujuh ah. Empat ekor. Tujuh. Empat ekor. Alhamdulillah. Okay, jom tengok tangkui last. Allahuakbar. Ini tak ada ni. Last ni. Bismillahirrahmanirrahim. Dah kata tak ada. Oh, ada tak? Cik ya. Alhamdulillah, thank you lah dah. Oh, tak. Habis. Habis lah semua. Eh, tengok asyik kau. Okay, kita dah balik lah. Dah angkat semua tangkui. Ini semua spot pertama. Dalam ni spot kedua dan ketiga. Proses nak mengikat. Okay. Kita ikat tu. Kita tengok hasil. Oh, dah nyusang. Oh. Okay, ni dia hasil semua. Okay. 8 kilo, 9 kilo. Baik, kita timbang tengok. Bantu. Ni semua campur ah, kecil sat. Okey. Kemas dah semua tangkui. Masak. Dah rendam dah. Jom kita tengok hasil. Berapa kilo? Let's go. Oh, dia. 8. 8 kilo. Dah pang tolak tong eh, 8 kilo. Oh, dia. Oh, ya. Alhamdulillah. Ni nak jual. Ni Abang Zul punya. Ni aku punya. Ni lembut. Tak lembut. Ni lembut. Abang nak goreng. Alhamdulillah. Okey lah kan, maknanya tu saja episod kali ni. Hari ni kita pergi tahan tangkui lagi. Macam biasa aku dengan Abang Zul. Hari ni kami tahan banyak, dalam 70 tangkui kot. Dekat 3 spot berlainan. Alhamdulillah. Ketam dia tak berapa besar tapi boleh lah. Tadi Abang Zul dah jual dah tadi. Dapat dalam RM40 lah. Dia bagi aku RM20. Yang lebih tu abang buat lauk lah. Okey, alhamdulillah rezeki kali ni. Okey, semoga abang terima. Kita jumpa lagi di video seterusnya. Jangan lupa subscribe, like, comment, share. Terima kasih lagi aktiviti-aktiviti kami dengan pun. Assalamualaikum. Bye-bye.